Assalamualaikum dan salam sejahtera semua. Jom belajar bersama Cikgu Najwa. Aha, apa khabar semua? Cikgu harap semuanya dalam keadaan sihat dan ceria-ceria selalu. Okey, seperti biasa kita belajar fizik. Kali ini tingkatan 5 KSSM dalam bab yang ketiga, elektrik. Okey, untuk subtopik 3.2 rintangan. Ya, yeah, subtopik 3.2 rintangan. Okey, standard pembelajaran untuk subtopik kali ini adalah murid dapat. Yang pertama, membanding dan membeza antara konduktor ohm dan juga konduktor bukan ohm. Seterusnya, murid dapat menyelesaikan masalah bagi litar kombinasi bersiri dan selari. Seterusnya, yang ketiga, murid dapat menerangkan maksud kerintangan dawai dengan simbolnya Rho. Selanjutnya, murid dapat memerihalkan faktor yang mempengaruhi rintangan dawai melalui eksperimen dan merumuskan R sama dengan Rho L per A. Seterusnya, yang kelima, murid dapat berkomunikasi tentang aplikasi kerintangan dawai dalam kehidupan harian. Dan yang terakhir, murid dapat menyelesaikan masalah melibatkan rumus rintangan dawai R sama dengan Rho L per A. Okey, istilah penting yang akan dibincangkan dalam subtopik kali ini adalah yang pertama iaitu jenis konduktor. Yang terdiri daripada konduktor ohm dan juga satu lagi konduktor bukan ohm. Seterusnya, yang kedua iaitu bagi sambungan litarnya, terdapat dua jenis sambungan litar iaitu litar bersiri dan satu lagi litar selari. Seterusnya, yang ketiga iaitu faktor yang mempengaruhi rintangan dawai akan dibincangkan berkaitan dengan panjang dawai dengan simbol L. Seterusnya, luas kerata rentas dawai A, area. Dan satu lagi, kerintangan dawai Rho. Selanjutnya, yang keempat adalah rumus rintangan dawai iaitu R sama dengan Rho L per A. Seterusnya yang kelima, aplikasi kerintangan dawai yang digunakan seharian di rumah kita seperti elemen pemanas dan juga wayar penyambung yang digunakan dalam periuk elektrik. Dan yang terakhir yang keenam iaitu dibincangkan tentang perbandingan di antara konduktor konduktor iaitu bukan konduktor, semikonduktor, konduktor dan juga superkonduktor. Aha, pertamanya, jom kita lihat kepada jenis konduktor yang terdiri daripada dua jenis iaitu konduktor ohm dan juga konduktor bukan ohm. Okey, sila like video ini jika ianya bermanfaat dan subscribe Cikgu channel agar channel ini terus berkembang. Alright, sekarang kita lihat perbandingan di antara konduktor ohm iaitu konduktor yang mematuhi hukum ohm dan satu lagi konduktor bukan ohm iaitu konduktor yang tidak mematuhi hukum ohm. Baiklah, kita mulakan dengan eksperimen 3.1 seperti dalam buku teks muka surat 100 yang bertujuan untuk mengkaji hubungan di antara arus dengan beza keupayaan bagi konduktor ohm dan juga konduktor bukan ohm. Okey, jadi inference yang boleh kita buat adalah beza keupayaan yang merentasi suatu konduktor bergantung pada arus yang mengalir. Seterusnya, hipotesis iaitu semakin tinggi arus yang mengalir semakin tinggi beza keupayaan yang merentasi konduktor. Okey, untuk eksperimen 3.1 ini kita gunakan konduktor yang pertama iaitu konduktor ohm menggunakan dawai konstanten. Seterusnya bagi eksperimen B untuk konduktor bukan ohm kita gunakan mentol berfilamen. Okey, kita mulakan dengan konduktor ohm. Pembalik ubah yang terlibat adalah yang dimanipulasikan iaitu arus. Seterusnya, pembalik ubah bergerak balas iaitu beza keupayaan. Dan pembalik ubah yang dimalarkan adalah suhu, diameter dan juga panjang dawai konstanten. Radas yang digunakan adalah sel kering 1.5 volt. Pemegang sel untuk memegang sel kering tersebut. Seterusnya, suis dawai penyambung ammeter voltmeter pembaris meter volt rheostat dawai konstanten SWG 24 sepanjang 20 cm okay. untuk menjalankan eksperimen ini pertamanya kita susun radas seperti dalam rajah yang tertera okey seterusnya kita hidup kan suis kes on kana suis ini dan laraskan rheostat sehingga bacaan emitter sebanyak 0.2 ampere seterusnya catatkan bacaan voltmeter yang sepadan seterusnya ulang lagi langkah tadi dengan nilai I Okay, untuk ambil bacaan emitter iaitu 0.3 ampere, 0.4 ampere, 0.5 ampere dan juga 0.6 ampere dan catatkan dalam jadual. Manakala bagi konduktor bukan ohm pula iaitu pembalik ubah yang terlibat adalah pembalik ubah manipulasi adalah arus. Pembalik ubah bergerak balas iaitu beza keupayaan dan pembalik ubah yang dimalarkan adalah sama seperti tadi iaitu suhu, diameter dan juga panjang dawai konstanten. Alat radas yang digunakan adalah sama seperti konduktor ohm um tadi kecuali mentolnya disambung pada litar tersebut okay, untuk menggantikan dawai konstanten. Kaedah untuk melakukan eksperimen ini sama seperti kaedah untuk mengkaji berkaitan dengan konduktor ohm. Okay. dapatkan nilai yang sepadan di antara arus dengan beza keupayaan dan catatkan dalam jadual. Okey, ingat ya dalam eksperimen ini perlu kita amalkan langkah berjaga-jaga iaitu pastikan dawai penyambung yang disambung adalah Seterusnya, elakkan ralat paralaks semasa mengambil bacaan emitter dan voltmeter. Dan yang terakhir, matikan suis sebaik sahaja bacaan diambil supaya suhu dawai konstanten kekal malar sepanjang eksperimen dijalankan. Okay. Ingatnya langkah berjaga-jaga ini untuk dapatkan nilai keputusan yang lebih jitu. Okey, contoh keputusan adalah seperti berikut yang kita catatkan dalam jadual yang mana mempunyai nilai arus dan beza keupayaan untuk dua jenis konduktor iaitu menggunakan dawai konstantan untuk konduktor ohm manakala mentol berfilamen bagi konduktor bukan ohm. Okey, kita perhatikan keputusan ini mempunyai sedikit perbezaan dalam bacaannya. Okey, kita analisis data daripada data dalam jadual dalam bentuk graf. Pertamanya kita lukis graf V melawan I bagi dawai konstanten. Seterusnya graf V melawan I bagi mentol filamen. Daripada graf yang dilukis kita dapat buat perbincangan bahawa yang pertama dawai konstanten merupakan satu konduktor ohm kerana kita lihat graf V melawan I bagi dawai konstanten, ianya berbentuk garis lurus yang melalui asalan. Manakala bagi graf V melawan I untuk mentol berfilamen, grafnya berbentuk melengkung. Maka mentol berfilamen tidak mematuhi hukum ohm dan ianya bukan konduktor ohm. Konklusinya, kesimpulannya daripada aktiviti ini, daripada graf ini, kita dapat buat kesimpulan bahawa graf V melawan I bagi konduktor ohm adalah satu graf garis lurus yang melalui asalan. Manakala graf bagi konduktor bukan ohm, ianya berbentuk melengkung. Ah, ha, jadi hipotesis diterima. Sekarang kita buat perbandingan graf V melawan I bagi konduktor ohm dan juga konduktor bukan ohm. Okey, bagi graf V melawan I untuk konduktor ohm, grafnya berbentuk garis lurus yang melalui titik asalan. Jadi, hubungan antara V dengan I menunjukkan bahawa V berkadar terus dengan I. Manakala bagi konduktor bukan ohm, graf V melawan I nya berbentuk garis lengkung melalui titik asalan. Ini menunjukkan bahawa hubungan di antara V dengan I menunjukkan V bertambah dengan I. Okey. Bagi konduktor ohm, kadar pertambahan voltannya adalah tetap. Manakala Konduktor bukan ohm kadar pertambahan voltannya meningkat. Okey, seterusnya untuk konduktor ohm, rintangannya malar manakala untuk konduktor bukan ohm, rintangannya meningkat. Okey, jadi di sini kita boleh buat persamaan antara konduktor ohm dengan konduktor bukan ohm. Okey, konduktor ohm dan konduktor bukan ohm ada sedikit persamaan tetapi ada uh, juga perbezaan di antara keduanya. Kita boleh lihat kat sini bentuk graf antara konduktor ini. Aha, yang kedua pula kita lihat litar kombinasi di antara litar bersiri dengan litar selari. Okey, kamu boleh like video ini jika Jangan lupa dan subscribe cikgu Najwa channel agar channel ini terus berkembang. Okey, kita imbas kembali pelajaran dalam mata pelajaran sains tentang litar bersiri dan litar selari semasa berada di tingkatan 2 dulu. Okey, arus, beza keupayaan dan rintangan dalam suatu litar bersiri adalah berbeza daripada litar selari. Okay, pertamanya, kita lihat dulu pembinaan litar bersiri. Okay, litar bersiri disambung secara sesiri dengan satu laluan sahaja. Manakala, bagi litar selari, kita lihat litar selari mempunyai beberapa cabang. Okay, itu beza antara bersiri dengan selari. Okey, pertamanya kita lihat untuk litar bersiri, bagi arus tu, okey, untuk pengiraan arus. Arus yang mengalir melalui setiap perintang adalah sama. Jadi, I sama dengan, okey, I adalah I jumlah total dia tu, I sama dengan I1, sama dengan I2, sama dengan I3, Okey. I jumlahnya adalah sama untuk kesemua arusnya kerana melalui satu jalan yang sama. Okey, seterusnya. Bagi jumlah beza keupayaan. Okey, V. Bacaan V dengan antara V1, V2 dan juga V3. Ha, di sini bagi litar bersiri, Beza keupayaan merentasi sel kering adalah sama dengan jumlah beza keupayaan yang merentasi semua perintang. Jadi di sini perlu kita kira iaitu jumlah V ini adalah sama dengan V1 tambah V2 tambah V3. Okey, dia adalah hasil tambah okey jumlah keseluruhan V yang ada. Okey, seterusnya untuk rintangan berkesan bagi litar bersiri R adalah R, okey, R tu adalah uh, jumlah total R, eh? R jumlah R-nya. Di mana R1 tambah R2 tambah R3. Okey, untuk litar bersiri kita tambah jadi dia punya nilai rintangan. Manakala bagi litar selari, kita lihat arusnya. Okay. Jumlah arus dalam dalam litar bersamaan dengan jumlah arus yang melalui perintang pada setiap cabang. Okay, jadi di sini arus I totalnya adalah sama dengan I1 tambah I2 tambah I3. Okay, di sini kita lihat tiga cabang. Jadi kita I jumlah tadi dah dibagikan kepada tiga cabang. Jadi untuk dapatkan I totalnya, kita tambah ketiga-tiga cabang tadi. Yang mana I1 tambah I2 tambah I3. Seterusnya, bagi bacaan beza keupayaan untuk litar selari, Beza keupayaan merentasi sel kering adalah sama dengan beza keupayaan yang merentasi setiap perintah. Hmm. Okey, jumlah V-nya, jumlah beza keupayaannya adalah sama antara V1 sama dengan V2 sama dengan V3. Okey, nampak kan ianya berbeza dengan litar bersiri. Last sekali untuk rintangan berkesan bagi litar selari adalah 1 per R sama dengan 1 per R1 tambah 1 per R2 tambah 1 per R3. Okey, contohnya kat sini, jika ada 3... Rintangan, K3 okay, perintang. So, 1 per R1 tambah 1 per R2, tambah 1 per R3 bersamaan dengan 1 per R. Okay, untuk dapatkan R, kita selesaikan secara matematik. Kita dapat, dapatlah nilai R-nya. Okay, jadi, ada perbezaan di antara litar bersiri dan litar selari dalam penyelesaian atau pengiraan arus beza keupayaan dan juga rintangan berkesan. Contoh yang pertama, Tiga buah perintang disusun secara bersiri dan selari seperti yang ditunjukkan dalam rajah di bawah. Nilai perintang bagi R1, R2 dan seterusnya R3 ialah bernilai 2 ohm, 4 ohm dan 12 ohm masing-masing. Okay, jadi maksudnya kat sini R1 bernilai 2 ohm. R2 adalah 4 ohm dan seterusnya R3 bernilai 12 ohm. Okey, apabila suis ditutup hitungkan rintangan berkesan R seterusnya arus dan beza keupayaan yang merentasi perintang 2 ohm. Seterusnya arus dan beza keupayaan juga yang merentasi perintang 4 ohm dan 12 ohm. Okey, jom kita selesaikan sama-sama. Okey, untuk soalan A. Bagaimanakah untuk mencari rintangan berkesan? Okey, bagi soalan A. Di sini untuk mencari jumlah nilai perintang. Okey, R dia berapa kan? Kita, okay, di sini di, diberi R1, R2 dan R3. Okey, perhatikan R2 dan R3 disusun secara selari. Jadi perlu digunakan untuk mencari R yang selari dahulu. Lepas tu baru tambahkan dengan R yang sesiri. Ha, sekarang kita selesaikan dulu R yang selari dan kita an anggapkan di sini Okay, kita andaikan, kita buat andaian, kita buat R4 contohnya. Okay. Jadi jumlah rintangan dalam litar selari okay, 1 per R4 sama dengan okay, yang terlibat adalah 1 per R2. Tambahkan dengan 1 per R3. Okay, gantikan nilai. Sama dengan satu per R2 adalah empat. Tambahkan dengan satu per R3 adalah dua belas. Okey, selesaikan secara matematik, kita akan dapat empat per dua belas. Okey, empat per dua belas adalah bersamaan dengan satu per R4. Jadi, R4 adalah bersamaan dengan dua belas bahagi empat. Dua belas bahagi empat sama dengan tiga ohm. Okey, R4 di sini kita akan dapat nilai 3 ohm. Jadi, untuk dapatkan R berkesan bagi lintang lengkap ini, iaitu jumlah R-nya, okay, jumlah nilai rintangannya adalah R sama dengan R1 ditambahkan okay, yang sesiri. Okay, R1 tambahkan dengan R4. Oh, dapat kira kan? Okey, Kita kena Satukan dulu nilai rintangan selari, dapatkan satu nilai, barulah boleh tambahkan dengan uh, yang sesiri. Okey, jadi R1 diberi nilainya 2 dalam soalan. Tambahkan dengan R4 baru kita kira tadi, iaitu 3. 2 tambah 3, kita akan dapat 5. Unit untuk rintangan adalah ohm. Okey, selesai dia punya nilai rintangan berkesan. Okey, Bagian untuk soalan A. Seterusnya, soalan B. Okay, soalan B nak suruh kira cari I arus dan juga beza keupayaan B berapa nilainya yang melalui perintang 2 ohm. Okey, jom selesaikan sama-sama. Okey, dalam formula yang terdahulu untuk mencari I, kita tengok balik I sama dengan V per R. okay. V diberi dalam soalan nilai dia 6 ohm. Sorry, 6 volt. So, gantikan nilai V adalah 6, bahagikan dengan R yang mau kita kira untuk R berkesannya iaitu 5. Jadi 6 bagi 5 kita dapat 1.2 unit untuk A. Unit untuk arus adalah A, ampere. So, arus yang merentasi perintang 2 ohm adalah 1.2 ampere. Ini adalah bersamaan juga dengan nilai I1 kerana dalam satu laluan sahaja. Jadi, I adalah bersamaan dengan I1. Ataupun I1 sama dengan I. Ok, seterusnya. Untuk kira V untuk R1. Jadi, maksudnya nak kira V1 v 1 sama dengan formula asas aa, berkaitan dengan hukum Ohm iaitu V1 sama dengan I1 R1. Kita okay, gantikan nilai. I1 kita dapat kira tadi iaitu 1.2. R1 yang diberi dalam soalan? 2. So, I, um, so nilai dia 1.2 darab dengan 2 sama dengan. Okey, bagus. 2.4 unit untuk beza keupayaan iaitu volt. Jadi beza keupayaan merentasi perintang 2 ohm adalah 2.4 volt. Bagi soalan C pula arus dan beza keupayaan yang merentasi perintang 4 ohm dan 12 ohm. Okey seperti yang telah diberi nilai tadi R1 adalah 2 ohm. R2 4 ohm dan R3 12 ohm. Jadi nak kira kat sini maksudnya yang R2 dan juga R3. Okey. Jadi bagaimanakah untuk pengiraan I bagi 4 ohm? Okey. Dan begitu juga untuk V bagi perintang 4 ohm dan 12 ohm kita kira dulu bagi nilai V. Eh. Okay, untuk soalan C, V keseluruhan jumlah V. Okay, jumlah V totalnya ataupun V total ataupun V jumlahnya adalah sama dengan V1 tambah V2. Okay, jadi untuk V2, kita ubah formula ini. V2 sama dengan V tolak V1. Sama dengan V yang telah diberi dalam soalan tadi iaitu 6 volt. Yang ini adalah V. Okey. Jadi V untuk V1 ya. Untuk nilai ini telah dikira tadi maksudnya kita dapat tadi 2.4 volt. Jadi gantikan dalam persamaan ini iaitu V2 sama dengan 6 tolak 2.4. Okey, selesaikan. Tekan kalkulator kita akan dapat 3.6 volt. Okey, oleh kerana R2 dan R3 adalah selari. Kan? Okay. Dia, dia adalah selari. Okey, dia adalah selari yang ni. Maka V3 sama dengan V2. Okey, V3 sama dengan V2. Jadi kita akan dapat nilai yang sama seperti V2 tadi iaitu 3.6 volt. Okey, seterusnya. Okey, V dah selesai untuk V V2 dan V3. Sekarang kita lihat pula kepada I. Okey, I untuk I2 berapa? Untuk I3 pun berapa? Jadi I2 kita guna formula sama dengan V2 bahagi dengan R2. Okey. Jadi nilai kita akan dapat V2 sama dengan 3.6 tadi kita kira bahagikan dengan nilai R2 dalam soalan telah diberi tadi iaitu 4 ohm. Jadi sama dengan Okay, kita akan kita akan dapat 0.9 unit untuk arus adalah ampere. Maka arus bagi okay, perintang 4 ohm adalah 0.9 ampere. Seterusnya I untuk perintang yang R3 eh, untuk 12 ohm. Okay, formula yang lebih kurang sama kita guna cuma nombor yang berbeza. I3 sama dengan V3 bahagikan dengan R3. Okey, gantikan nilai V3 tadi kita dah kira dapat 3.6. Bahagikan dengan R3 yang telah diberi dalam soalan iaitu 12. Okey, bahagikan kita akan dapat nilai 0.3 ampere. Jadi, arus yang merentasi perintang 12 ohm adalah 0.3 ampere. Mudah je kan? Contoh yang kedua pula, rajah di sebelah menunjukkan litar kombinasi lima buah perintang yang disambung secara bersiri dan selari. Okey, hitungkan A yang pertama rintangan berkesan R, seterusnya B arus yang mengalir melalui emitter I dan yang terakhir C beza keupayaan merentasi titik A dan B iaitu VAB. Ha, jom kita selesaikan sama-sama. Bagi soalan A. Okey, untuk pengiraan rintangan berkesan. Okey, bagi soalan A bagi pengiraan R berkesan berapakah nilainya? Okey, bagi litar kombinasi kita perlu perhatikan rajah yang diberi. Pertamanya, kita selesaikan litar kombinasi ini yang mana ianya mempunyai uh, rintangan yang disusun secara bersiri dan selari. Okay, kita perlu selesaikan yang selari dahulu. Dalam litar selari ini terdapat dua perintang yang bersiri. Jadi, kita perlu perlu selesaikan yang bahagian atas dulu. Okay, yang ini kita anggapkan dia sebagai R1. Okey, jadi, kira berapakah nilai R1? Untuk R1, ianya disusun secara bersiri. Jadi, R1 sama dengan 2 ohm tambah 2 ohm. Sama dengan 4 ohm. Seterusnya, kita perhatikan bagi Litar yang mana, litar untuk yang selari. Okey, litar kombinasi yang selari ni iaitu yang terdiri daripada 2 ohm tadi. Lepas tu 2 ohm juga dan satu lagi ada 4 ohm. Untuk R1 kita dah selesai. Sekarang kita selesaikan untuk litar selari bahagian sebelah kanan ini. Okey. Jadi yang ni kita anggapkan ianya sebagai R2. Okey. R2. Okey, kita selesaikan R2. Berapakah nilainya? Okey, R2 adalah litar selari. Maka, kita perlu gunakan formula 1 per R2 sama dengan 1 per 4 tadi untuk R1. Okey, tambahkan dengan bahagian bawahnya iaitu 1 per 4 juga. Okey, selesaikan secara matematik, kita akan dapat sama dengan 2 per 4. Maka R2 adalah 4 bahagikan dengan 2. Selesaikan secara matematik, kita akan dapat R2 sama dengan 2 unitnya, ohm. Okey, seterusnya, untuk selesaikan kesemua R-nya. Okey, kesemua jumlah nilai R-nya ataupun R berkesan untuk semua... R yang diberi untuk lima perintah ini. Okey, lima perintah ini adalah jumlah R. Okey, jadi berapakah jumlah R-nya? Ha, jadi untuk pengiraan R yang terakhir iaitu rintangan berkesannya. R sama dengan okay, bahagian yang depan tadi yang mula-mula sebelah kiri. R perintah yang sebelah kiri ini adalah 4 ohm. Tambahkan dengan 4 ohm. Tambahkan dengan yang litar selari bagi R2 tadi. 2 ohm. Jadi kita selesaikan. Maka R sama dengan 4 tambah 4. Tambahkan dengan R2 tadi adalah 2. Maka jumlah R-nya adalah sama dengan 10 ohm. Ah ha, gitu jadi rintangan berkesan R untuk litar kombinasi ini adalah 10 ohm. Um, soalan 2B pula untuk pengiraan arus yang mengalir melalui emitter I. Okey bagi penyelesaian soalan B berapakah nilai I nya? Okey jadi seperti yang telah dibincangkan sebelum ini, kita gunakan rumus I sama dengan V per R. Okey, V yang diberi dalam soalan ini bernilai 5 volt. Okey, yang ini adalah V. R yang telah dikira tadi dalam soalan tu, iaitu R berkesan yang melibatkan 5 perintang ini kita nilai. Okey, kita dah kira nilai dia tadi iaitu nilainya 10 ohm. Jadi kita gantikan dalam formula yang mana I sama dengan V per R. Jadi sama dengan V nilai dia tadi 5 bahagikan dengan R iaitu nilainya 10. 5 bahagikan dengan 10 sama dengan 0.5 okay, unit untuk arus adalah ampere. Ha, jadi arus yang mengalir melalui emitter, I sama dengan 0.5 ampere. Seterusnya, soalan C untuk pengiraan beza keupayaan merentasi titik A dan B iaitu V, A, B sama dengan berapa? Okay. Kita dah belajar sebelum ni iaitu kita gunakan... Formula B sama dengan I, R. Okay, jadi untuk VAB, okay, bagi titik A dan B ini, okay, titik A dan B adalah R2. Okay, I adalah sama kan? So kita gantikan nilai iaitu VAB sama dengan I telah dikira dalam soalan B ini iaitu 0.5 ampere. Jadi kita gantikan nilai i adalah 0.5 darabkan dengan r2 yang mana telah dikira tadi dalam soalan yang a tadi r2 okay r2 tadi adalah 2 m sorry 2 ohm ha, jadi kita darabkan gantikan nilai untuk r2 tersebut adalah 2 Ohm. Jadi VAB sama dengan 0.5 darab 2 sama dengan ya, 1.0. Unit untuk beza keupayaan adalah volt. Maka beza keupayaan yang merentasi titik A dan B iaitu VAB sama dengan 1.0 volt. Okey, simple je kan? Aha, yang ketiga pula. Jom kita belajar berkaitan dengan kerintangan dawai. Okey, sila like video ini jika ini bermanfaat dan subscribe Cikgu Najwa channel agar channel ini terus berkembang. Rintangan dawai dipengaruhi oleh beberapa faktor. Jadi, faktor-faktor yang mempengaruhi rintangan dawai adalah yang pertama iaitu panjang dawai, length, dengan simbol L. Seterusnya, kerintangan dawai dengan simbol R. Yang ketiga iaitu luas kerata rentas dawai, area dengan simbol A. Dan yang terakhir, yang keempat iaitu suhu dawai, temperature dengan simbol T. Okay, jom kita lihat satu persatu faktor-faktor yang mempengaruhi rintangan dawai. Kita mulakan dengan eksperimen 3.2 yang bertujuan untuk mengkaji hubungan di antara panjang dawai dengan rintangan dawai. Jadi, inference yang boleh dibina adalah rintangan suatu dawai bergantung pada panjang dawai. Dan hipotesisnya adalah Semakin panjang dawai, semakin besar rintangan dawai. Pembalik ubah yang terlibat adalah yang dimanipulasikan iaitu panjang dawai. Pembalik ubah yang bergerak balas adalah rintangan. Dan pembalik ubah yang dimalarkan adalah diameter dawai, kerintangan dawai dan juga suhu dawai. Seterusnya, Radas yang digunakan adalah 2 sel kering 1.5 volt. Jadi sel jumlah sel kering yang digunakan bernilai 3 volt. Pemegang sel seterusnya Swiss. Dawai penyambung, emitter, voltmeter, klip buaya dan juga rheostat serta pembaris meter. Dan bahan yang digunakan adalah dawai konstanten SWG24 dengan panjang 110 cm. Okay. Prosedur untuk melakukan eksperimen ini adalah Pertamanya, sediakan susunan radar seperti dalam rajah. Seterusnya laraskan klip buaya P dan Q ini okay, yang terlibat di hujung sebelah kiri dengan hujung sebelah kanan ini P dan Q tersebut supaya panjang dawai L nya yang pertamanya adalah 20 cm Seterusnya hidupkan suis dan laraskan rheostat sehingga arus I nya mengalir dalam litar adalah 0.5 ampere. Okey, rekodkan nilai. Beza keupayaan V yang merentasi voltmeter ini dalam jadual. Okey, merentasi dawai itu dalam jadual. Seterusnya, ulang langkah tadi dengan panjang dawai konstanten yang berbeza. Okey, kita mulakan dengan 20 cm tadi. Lepas itu, kita laraskan lagi sehingga... 40 cm, 60 cm, 80 cm dan 100 cm. Okay. Dan yang terakhir, hitungkan rintangan R menggunakan formula R sama dengan V per I dan catatkan dalam jadual. Okay. Yang penting di sini, okay, satu galeri maklumat iaitu kerintangan dawai bergantung kepada bahan dawai tersebut. Jadi kita di sini kita gunakan dawai konstanten. Okey, ia penting untuk mengkaji berkaitan dengan rintangan dawai dengan panjang dawai. Keputusan eksperimen dicatatkan dalam jadual. Seterusnya, analisis data dibuat dengan melukis graf iaitu graf R melawan L dilukis Daripada analisis data ini, kita dapat buat perbincangan bahawa graf R melawan L menunjukkan apabila panjang dawai bertambah, rintangan juga bertambah. Okey, graf tersebut berbentuk garis lurus yang melalui asalan. Jadi, ini menunjukkan bahawa R berkadar terus dengan L. Okey, dan uh, kita dapat buat kesimpulan iaitu rintangan dawai R bertambah apabila panjang L-nya bertambah. Maka, hipotesis diterima. Seterusnya, eksperimen 3.3 pula yang bertujuan untuk mengkaji hubungan di antara luas kerata rentas dawai dengan rintangan dawai. Inferens yang boleh dibina adalah rintangan suatu dawai bergantung pada luas kerata rentas dawai. Dan hipotesisnya semakin besar luas kerata rentas dawai, semakin kecil rintangan dawai. Pemboleh ubah yang terlibat adalah pemboleh ubah dimanipulasikan iaitu luas kerata rentas dawai A Pembalik ubah yang bergerak balas adalah rintangan R. Dan pembalik ubah yang dimalarkan adalah panjang dawai, kerintangan dawai dan juga suhu dawai. Selanjutnya, radas yang digunakan adalah dua sel kering 1.5 volt. Maka sel kering yang digunakan adalah berjumlah 3 volt. Pemegang sel Swiss ammeter, voltmeter, dawai penyambung, klik buaya, rheostat dan juga pembaris meter. Bahan yang digunakan adalah dawai konstanten SWG 22, 24, SWG 26, SW, SWG 28 dan juga 30 dengan panjangnya 30 cm bagi setiap satunya. Okey, prosedur untuk menjalankan eksperimen ini adalah yang pertama, susunkan radas seperti dalam rajah. Seterusnya, kita sambungkan seutas dawai konstanten 22 dengan panjang 25 cm di antara P dan Q antara titik P dan Q ini adalah 25 cm. Seterusnya, hidupkan Swiss dan laraskan rheostat sehingga arus I-nya pada bacaan emitter yang mengalir dalam litar adalah 0.5 ampere. Rekodkan nilai beza keupayaan yang kita boleh lihat daripada bacaan voltmeter yang merentasi dawai. Ulang langkah tadi menggunakan dawai konstantan SWG24, 26, 28 dan juga 30. Okay, berdasarkan diameter yang diberi. Hitungkan luas kerata rentas dawai menggunakan formula dari tangan R dikira untuk 5 set data yang diperoleh. Okay, rekodkan semua nilai arus, nilai luas kerata rentas, beza keupayaan dari tangan dalam jadual. Okay, penting untuk eksperimen berkaitan dengan uh, dawai ini iaitu Pastikan eh, suhu dawai adalah Tetap di sepanjang eksperimen dijalankan kerana perubahan suhu akan mempengaruhi rintangan dawai. Keputusan yang diperoleh dicatatkan dalam bentuk jadual. Daripada keputusan ini, kita analisis data dalam bentuk graf. Graf R melawan 1 per A dilukis. Daripada analisis data ini, kita dapat buat perbincangan bahawa nilai SWG dawai setara dengan diameter dawai tersebut. Dawai dengan nilai SWG yang besar mempunyai diameter yang kecil. Seterusnya, dengan menganggap dawai berbentuk silinder, luas kerata rentasnya A boleh ditentukan dengan rumus A sama dengan pi darab D per 2 kuasa 2. Seterusnya, daripada jadual tersebut didapati bahawa rintangan dawai R bertambah apabila luas kerata rentas dawai berkurang. Sekiranya graf R melawan 1 per A dilukis satu garis lurus yang melalui asalan titik O akan diperoleh daripada eksperimen ini dapat dibuat kesimpulan bahawa rintangan dawai R adalah berkadar songsang dengan luas kerata rentasnya A. Maka hipotesis diterima. Kerintangan dawai. Bahan yang berbeza memberikan rintangan yang berbeza walaupun panjang dan diameter dawai adalah sama. Contohnya, dawai kuprum dan dawai konstanten yang sama panjang dan sama diameter mempunyai rintangan yang berbeza. Hal ini disebabkan oleh bahan yang berbeza mempunyai kerintangan yang berbeza. Kerintangan dawai dengan simbol Rho ialah suatu ukuran bagi keupayaan konduktor untuk menentang pengaliran arus elektrik unit SI bagi kerintangan ialah ohm meter. Okey, nilai kerintangan bergantung pada sifat semula jadi bahan dan juga suhu bahan tersebut. Kita lihat pula eksperimen 3.4 yang bertujuan untuk mengkaji hubungan di antara kerintangan dawai dengan rintangan dawai Inference yang dibina adalah rintangan suatu dawai bergantung kepada kerintangan dawai. Hipotesisnya, semakin besar kerintangan dawai, semakin besar rintangan dawai. Pembalik ubah yang terlibat adalah pembalik ubah dimanipulasikan iaitu kerintangan dawai dengan simbol rho Pemboleh ubah bergerak balas adalah ring tangan iaitu R. Dan pemboleh ubah yang dimalarkan adalah panjang dawai, diameter dawai dan juga suhu dawai. Seterusnya, radas yang digunakan adalah dua sel kering 1.5 volt. Jadi jumlah yang digunakan adalah 3 volt. Pemegang sel. Seterusnya, swiss. Dawai penyambung. Air meter, voltmeter, click wire, rheostat dan juga pembaris meter. Bahan yang digunakan adalah dawai konstanten SWG24 dan dawai nikrom SWG24 dengan panjang 35 cm setiap satu. Prosedur untuk menjalankan eksperimen ini adalah yang pertama kita susun keadaan seperti dalam rajah. Seterusnya laraskan panjang dawai konstanten dari P ke Q supaya panjangnya bernilai 30 cm sahaja. Hidupkan suis dan laraskan riostad sehingga arus I yang mengalir dalam litar adalah 0.5 ampere. Dan rekodkan nilai beza keupayaan merentasi dawai iaitu bacaan V. Selanjutnya, kita ulang lagi langkah tadi dengan dawai nikrom. Hitungkan rintangan R sama dengan V I bagi setiap jenis dawai. Dan rekodkan semua nilai arus, beza keupayaan dan juga rintangan dalam jadual. Dan yang penting untuk eksperimen berkaitan dengan litar elektrik, pastikan dawainya mempunyai suhu yang tetap. Okay? Pastikan suhu dawai adalah tetap di sepanjang eksperimen dijalankan kerana perubahan suhu akan mempengaruhi rintangan dawai. Keputusan yang diperoleh dicatatkan dalam bentuk jadual. Daripada keputusan ini dapat kita bincangkan bahawa konduktor yang berbeza memberikan rintangan yang berbeza. Okey. Nikrom memberikan rintangan yang tertinggi, diikuti oleh Konstanten dan Kuprum memberikan rintangan yang terendah. Bahan yang berlainan memberikan rintangan yang berbeza kerana bahan yang berlainan mempunyai kerintangan rho yang berbeza. Dan seterusnya rintangan bahan bertambah apabila kerintangan bahan bertambah. Maka kita dapat buat kesimpulan bahawa bahan yang berlainan mempunyai kerintangan yang berbeza dan memberikan rintangan yang berbeza. Okey, apabila kerintangan bahan bertambah maka rintangan juga bertambah. Maka hipotesis diterima. Berdasarkan hasil keputusan eksperimen 3.2, 3.3 dan 3.4 Faktor-faktor yang mempengaruhi rintangan dawai boleh dirumuskan seperti berikut. Iaitu yang pertama, R berkadar terus dengan L. Rintangan berkadar terus dengan panjang dawai. Seterusnya, R berkadar sonsan dengan A, di mana rintangan dawai berkadar sonsan dengan luas kerata rentas dawai, iaitu A. Apabila kita gabungkan dua hubungan ini, kita akan dapat R berkadar dengan L per A. Iaitu rintangan dawai berkadar terus dengan panjang dawai dan berkadar sangsat dengan luas kerata rentas dawai A. Eh, okay, apabila kita tukar rumus ini untuk dapatkan uh, persamaan, kita buat R sama dengan rol L per A. Di mana rol adalah pemalar yang dikenali sebagai kerintangan dawai. Ahai, yang keempat pula kita lihat aplikasi kerintangan dawai. Jom like video ini jika ianya bermanfaat dan subscribe Cikgu Najwa channel agar channel ini terus berkembang. Okey, jom kita lihat aplikasi kerintangan dawai dalam sebuah periuk nasi elektrik. Okey, ianya terdiri daripada elemen pemanas yang mana Piring pemanasnya bertindak sebagai elemen pemanas. Bahan konduktornya mempunyai kerintangan dan juga takak lebur yang tinggi serta tahan lama. Elemen pemanas ini digunakan dalam pemanas air contohnya bagi aplikasi ataupun uh, alat elektrik yang lain dan juga dalam cerik elektrik untuk memanaskan air. Elemen pemanas ini biasanya terdiri daripada bahan yang mempunyai ke rintangan yang lebih tinggi. Rintangan yang lebih tinggi membolehkan elemen pemanas ini menukarkan tenaga elektrik kepada tenaga haba untuk memanaskan air dalam cerik elektrik ataupun memanaskan beras bagi menukar kepada nasi dalam periuk nasi elektrik. Okey. Selain daripada itu, elemen pemanas ini juga diperbuat daripada bahan yang mempunyai takat lebur yang tinggi supaya tidak melebur apabila memanaskan air ataupun beras tadi. Okey, bahan ini juga tahan pengoksidaan supaya air yang dipanaskan tidak dicemar oleh oksidanya yang mungkin beracun. Seterusnya, wayar penyambung. Wayar penyambung terdiri daripada dawai-dawai logam yang halus. Dawai kuprum ini digunakan kerana mempunyai kerintangan rendah bagi mengelakkan dawai menjadi cepat panas apabila arus mengalir melaluinya. Rintangan dawai kuprum adalah rendah membolehkan arus elektrik mengalir dengan lebih cekap. Dengan mengurangkan kehilangan tenaga elektrik ke persekitaran dalam bentuk haba. Selain itu, dawai kuprum adalah tahan pengoksidaan dan tidak mudah teroksida oleh tindakan oksigen dalam udara. Jadi, dawai-dawai kuprum ini biasanya digunakan dalam pendawaian elektrik di rumah kerana kuprum mempunyai kerintangan yang rendah. Alright, kita lihat perbandingan bahan di antara bahan bukan konduktor. Seterusnya, semikonduktor. Yang ketiga iaitu konduktor dan yang keempat adalah superkonduktor. Ha, jom kita lihat perbandingan bahan di antara bahan yang mempunyai perkataan konduktor ini. Pertamanya, bukan konduktor. Bahan bukan konduktor adalah bahan yang tidak mengkonduksikan elektrik. Ianya merupakan satu penebat yang baik. Nilai kerintangannya adalah paling tinggi. Contohnya terdiri daripada bahan plastik, kayu dan sebagainya. Semikonduktor pula adalah bahan yang mengkonduksikan elektrik lebih baik daripada penebat tetapi tidak sebaik konduktor. Ianya mempunyai nilai kerintangan di antara bukan konduktor dengan konduktor. Contohnya silikon, germanium, okay, yang merupakan bahan utama untuk pembinaan chip silikon. Ahai, yang ketiga adalah konduktor. Konduktor merupakan bahan yang dapat mengkonduksikan elektrik. Ianya mempunyai nilai kerintangan yang rendah. Contohnya besi dan juga karbon. Okey, contohnya bagi lingkaran nikrom sebagai elemen pemanas. Ianya merupakan satu konduktor yang sangat baik. Yang terakhir iaitu superkonduktor. Superkonduktor merupakan bahan yang mengkonduksikan elektrik tanpa mengalami sebarang rintangan. Ianya mempunyai nilai kerintangan sifar ohm pada suhu genting. Hmm, apa dia suhu genting? Suhu genting dengan simbol TC diambil daripada perkataan bahasa Inggeris critical temperature merupakan suhu apabila kerintangan suatu superkonduktor menjadi sifar. Contoh bahan superkonduktor iaitu cesium apabila berada pada atau di bawah suhu 1.5 Kelvin. Okey, contohnya lingkaran superkonduktor yang terdapat dalam alat MRI. Aha, kita lihat pula penyelesaian masalah melibatkan rumus serintangan dawai. Okey, sila like video ini jika yang bermanfaat dan subscribe Cikgu Najwa channel agar channel ini terus berkembang. Contoh yang pertama, kerintangan dawai konstanten dengan panjang 50.0 cm dan diameter 0.6 mm ialah 49 darat 10 kuasa negatif 8 ohm meter. Perasaalannya? hitungkan rintangan dawai konstanten tersebut. Okey, jom kita kira dan selesaikan sama-sama. Persoalan di sini untuk pengiraan iaitu pengiraan R rintangan dawai konstanten tersebut. Berapakah nilai R-nya? Okey, daripada soalan diberi maklumat berkaitan dengan soalan ini iaitu yang pertama panjang simbolnya L iaitu 50 cm kita tukar dulu kepada unit meter 50.0 cm bersamaan dengan 0.5 meter. seterusnya diameter diberi okey D adalah 0.6 milimeter. Okay, untuk pengiraan bagi rintangan dawai yang kita kena kira adalah kita menggunakan A kan tadi kan? Okey, A. Jadi A menggunakan formula πj kuasa 2. Jadi kita perlu dapatkan j nya, jejari nya. Jejari adalah separuh daripada diameter. Jadi j adalah 0.6 bahagikan dengan 2. Jadi kita akan dapat 0.3 mm. Okey. Bacaan ini kita perlu tukar kepada unit meter. Jadi 0.3 sama dengan berapa meter. Okey, kita kira kita akan dapat nilai dalam unit meter iaitu 3 darab 10 kuasa negatif 4. Okey. Sekarang kita boleh kira nilai R-nya. Nilai R untuk pengiraan ini kita menggunakan rumus iaitu yang telah dibincangkan tadi. R sama dengan rule L per A. Okay. Gantikan nilai dalam persamaan ini yang mana okay, untuk A kita tengok dulu kita uh, kembangkan dia punya formula dulu iaitu kita akan dapat R sama dengan root L per dengan A tadi adalah pi J kuasa 2. Jadi, untuk gantian nilainya, kita buat R sama dengan rollnya yang telah diberi dalam soalan. Okey, roll tadi yang pertama mula-mula sekali diberi adalah 49 darabkan dengan 10 kuasa 2. Negatif 8, okay, L adalah 0.5 meter. Okey, bahagikan dengan pi J adalah, kita kira-kira kira tadi iaitu 3 darat 10 kuasa negatif 4. Okey, nilai J ni kuasakan 2. Okey, seterusnya selesaikan secara matematik, kita akan dapat R nya sama dengan Okay, tekan kalkulator hati-hati, kita akan dapat 0.867 unit untuk rintangan iaitu unit Ohm. Maka rintangan dawai konstantin tersebut adalah 0.867 Ohm. Contoh yang kedua pula iaitu Azwan ialah seorang kontraktor di Taman Kota Puteri. Dia mendapati bahawa segolong wayar kupuram tulen dengan panjang 500 meter dan jejari 0.5 mm mempunyai rintangan 10.8 ohm. Persoalannya, berapakah nilai kerintangan wayar kupuram tersebut? Okey, jom kita kira sama-sama. Okey, kita selesaikan sama-sama. Yang pertamanya untuk pengiraan berapakah nilai kerintangan wayar? Kerintangan simbolnya iaitu rol. Rol sama dengan berapa? Okey, maklumat yang diberi adalah panjang. Panjang simbol panjang adalah L. L diberi nilai dia 500 meter. Seterusnya nilai jejari. Jejari J. J diberi 0.5 mm. Okey, untuk pengiraan kita kena tukar dulu kepada unit SI meter. Jadi 0.5 mm adalah bersamaan dengan 0.5 darab 10 kuasa negatif 3 meter. Okey, dalam pengiraan ini untuk pengiraan kerintangan kita menggunakan rumus asas rintangan iaitu R sama dengan Rul L per A. Okey, disebabkan wayar tersebut adalah dalam bentuk silinder maka A adalah pi J kuasa 2 daripada rumus matematik. Jadi di sini untuk Rolnya di depan, kita tukar formula ini iaitu R sama dengan R A per L. Okey, gantikan A dalam persamaan iaitu R pi J kuasa 2 per L. Okey, gantikan nilai rol sama dengan R yang diberi adalah 10 point. 8 darabkan dengan pi darabkan dengan j iaitu 0.5 darab 10 kuasa negatif 3 meter tu kita kuasakan 2 bahagikan dengan l l iaitu panjangnya 500 meter Okey, selesaikan secara matematik kita akan dapat rule sama dengan 1. 6.96 darab 10 kuasa negatif 8. Unitnya, ya, yeah, ohm meter. Jadi, nilai kerintangan wayar kumpulan tersebut adalah 1.696 darab 10 kuasa negatif 8 ohm meter. Kesimpulannya, rantaian konsep untuk subtopik kali ini adalah Terdapat konduktor yang telah dibincangkan tadi iaitu konduktor ohm dan juga konduktor bukan ohm. Yang mana konduktor ohm adalah konduktor yang mematuhi hukum ohm manakala konduktor bukan ohm adalah konduktor yang bukan ataupun tidak mematuhi hukum ohm. Seterusnya terdapat dua jenis sambungan litar iaitu litar bersiri dan satu lagi litar selari. Dan Selanjutnya, kerintangan dawai merupakan satu ukuran bagi keupayaan konduktor untuk menentang pengaliran arus elektrik. Dalam kerintangan dawai ini, terdapat satu formula penting iaitu R sama dengan Rol L per A di mana R adalah rintangan dawai, Rol adalah kerintangan dawai, L adalah panjang dawai manakala A adalah luas rata rentas dawai. Okey, untuk pengukuhan subtopik kali ini, selesaikan praktis formatif 3.2 seperti dalam buku teks muka surat 113, iaitu nombor 1 dan 2 sahaja. Selesaikan ya. Okey, sampai sekat ini dulu untuk kali ini. Terima kasih semua kerana sudi menonton video ini sehingga ke penghujung pengajaran. Cikgu ucapkan selamat maju jaya untuk semua agar Okey, beroleh kejayaan yang cemerlang dalam fizik SPM. Terima kasih kerana sudi like, komen, share dan juga subscribe Cikgu Najwa channel. Okey, jangan lupa tekan loceng untuk mendapatkan notifikasi video-video yang terbaru. Semoga kita berjumpa lagi dalam video-video akan datang. Okey, bye-bye.